Adik, aku takut sikit kalau budak-budak kan. Ha. Bangun, bangun. Bangun, dek. Masuk TikTok ni. Duh, ha, pakai tu. Hukum main kemaluan orang. Aku kata dah pelik-pelik. Ha. Hukum bermain dengan kemaluan sendiri makruh. Dan tengok kemaluan sendiri makruh bila tidak ada hajat. Batu kalau kita pergi qada hajat, berok kecing duduklah jambang, makruh tengok kemaluan. Ha, faham? Bukan haram. Kemaluan kita tidak aurat. Makruh tengok. Ada hajat, bolehlah macam bahan dizik ya. Kau. Kacang api dah kepala duduk luar. Itu bahan dizik lain. Nak berubah. Faham? Berok duduk tunggu sekujang nak boleh ketubik naji. Dia pergi tengok kemaluan yang siang kamu. Dia cakap seorang. Faham? Makruh. Ha. Ada hajat tak apa. Hajat menaikkan nafsu ketika berhubungan suami isteri itu lain. Dibenarkan syarak. Faham? Ha. Jadi, tengok kemaluan, main kemaluan kita sendiri. Bukan tengok. Tengok makruh dah. Nah, dia ambil pula air tali ke nyuk tu main. Ha, golek-golek bubuh atas ming buah atau apa. Hukumnya asyadul karohah. Lebih-lebih lagi makruh. Dan bermain untuk keluarkan mani jadi haram. Faham? Itu kemaluan sendiri. Kalau kemaluan orang, haram. Okey? Ha, lagi soalan. Ada? Tak ada dah. Ha? Ha, soalan terakhir.